Tunjuk gambar Pak Lah, Pak Lah. Bagi gambar Pak Lah, ni lah Pak Lah baru makan nasi, baru makan tidur. Kau bapa dia makan tidur. Cakap pandai. Oh boy, kata orang bapa, bapa, bapa. Puh, buka mak muka dah. Abang muka nak tahu tak? Pukul lah pukul 3, dia kata pukul 12 kan. Oh, banyak terajian mati.